Terima kasih kerana bersama kami dalam naratif khas Pilihan Raya Umum ke-15 pada malam ini. Sudah pastinya dua hari lagi tempoh berkempen untuk Pilihan Raya Umum ke-15. Ini merupakan tempoh-tempoh terakhir bagi calon dan juga jentera parti dan juga kempen untuk memperkukuhkan dan juga menarik sokongan pengundi khususnya untuk Pilihan Raya Umum ke-15 dan juga untuk hari pengundian nanti. Undi awal menyaksikan lebih 90% yang turun mengundi. Alhamdulillah apakah kesinambungan ini akan diteruskan untuk hari pengundian sebenar pada tarikh 19 November nanti. Cuma pada malam ini kita nak beri memberikan bayangan berkenaan tentang calon-calon muda berimpak ataupun tidak. Kita berikan terlebih dahulu situasi dan juga paparan untuk kita kongsikan bersama dengan anda pada malam ini. Kita mulakan dengan di kawasan Parlimen Muar. Penyandangnya ialah saudara Syed Saddiq yang juga merupakan presiden muda akan kembali mempertahankan kedudukannya di Parlimen Muar. Itu boleh kita kongsikan pertandingan tiga penjuru. Seterusnya kita ke paparan seterusnya di Parlimen Shah Alam. Ini juga menyaksikan gabungan gabungan parti dan juga parti masing-masing mempertaruhkan calon-calon muda ataupun belia mereka untuk bertanding di Shah Alam empat penjuru Pakatan Harapan, Perikatan Nasional BN dan juga Pejuang. Seterusnya kita berikan tumpuan kepada Hang Tuah Jaya juga meletakkan calon muda mereka untuk gabungan parti dan juga parti yang bertanding empat penjuru juga adalah Adam Adli pertama kali bertanding di Hang Tuah Jaya. InsyaAllah apakah mungkin kita menyaksikan perubahan-perubahan yang akan berlaku di Hang Tuah Jaya selepas kerusi itu dikosongkan oleh penyandangnya iaitu Datuk Si Samsud Iskan Ahmad Akin. Dan uh, seterusnya kita berikan tumpuan pula uh, di kawasan Sungai Buloh. Yang mana uh, saudara Khairi Jamaluddin uh, akan mencuba nasibnya di Sungai Buloh. Uh, apakah nasib akan menyebelahi beliau untuk pertandingan tujuh penjuru kali ini antara pertembungan yang uh, sengit dan juga terbesar. Uh, kalau boleh dibandingkan ada juga kawasan yang mempertandingkan sehingga sepuluh penjuru. Dan yang terakhir sekali, paparan kita akan kongsikan bersama dengan anda di Tronoh. Uh, perkongsian enam penjuru uh, yang melibatkan calon-calon uh, muka baru juga di sana uh, untuk kita menyaksikan persaingan yang sengit di kawasan Trunoh dan juga calon muda yang diletakkan. Seterusnya malam ini juga uh, kita nak mengucapkan uh, salam takziah. Kita nak kongsikan paparan kenyataan media yang dikeluarkan oleh pihak Suruhanjaya Pilihan Raya uh, menerima read pilihan raya yang uh, telah pun dipulangkan oleh pegawai pengurus uh, bahagian pilihan raya berkenaan menyatakan fakta berkaitan uh, kematian bagi calon di Parlimen P017 Padang Surai iaitu karupaya anak lelaki Mutusami yang dilaporkan meninggal dunia pada petang tadi dan juga sehubungan itu SPR akan mengadakan mesyuarat khas pada 18 November Jumaat ini membincangkan penetapan tarikh-tarikh penting untuk urusan PRU ke-15 bahagian pilihan raya Parlimen P17 Padang Surai satu kenyataan media akan dikeluarkan selepas mesyuarat tersebut jadi persoalannya apakah akan ada satu lagi pilihan raya untuk menentukan nasib dan juga calon yang akan bertanding di bahagian Parlimen Padang Surai. Untuk kita meneruskan bagi perbincangan pada malam ini, saya berikan sedikit teaser bagi PRU ke-15 daripada jumlah keseluruhan 1,386 calon yang bertanding baik di Parlimen maupun DUN difahamkan hanya 241 ataupun 17.3% calon berusia bawah 40 tahun. Tapi persoalannya Syed, kalau kita nak definisikan belia muda ni ikut perlembagaan parti, 40 masih lagi kategori belia. Di peringkat nasional 30 beliau cuma macam mana kita nak teaser dalam sembang-sembang kita, kita ada istilah baru kita panggil beliau purba pun ada. Ha, apa ada sebab begitu sekali lah sebab dia dah umur 40 tahun Dulu lah. dulu lebih 40 tahun pun nak masih pegang badan beliau juga mesepek tetamu kita malam ni tidak kalau tidak memang kena seligi dari awal ada. tetamu tadi, yang yang ya tepi tu memang confirm belialah itulah saya lepas buat mukadimah ni saya keluarlah tinggal biar muda-muda je sembang gambar tadi tu saya hmm. suka nak ulas sih nak ulas sebab ada panel kan tapi hmm. saya jadi keliru tajuk hmm. kita calon muda hmm. tetapi dalam setiap tunjuk tadi dengan buluh lah mua hmm. kan. Banyak-banyak gambar tu satu muda, yang lain semua tua. Ah, itu Jadi, kita nak, nak tunjuk kuasa kalau, orang kalau muda. Kalau tewas muda yang itu, yang tua lah naik. Jadi bila nak rejuvenasinya, bila hmm. nak gantinya, ada calon yang dah 11 pilihan raya umum, bertanding lagi, bertanding lagi, bertanding hmm. lagi. Yang kan. 90 lebih pun ada. Itulah yang saya maksudkan. sampai 11 kali itu. Jadi tak apa, tajuk kita besar, Uh, selepas kita buka tajuk ini iaitu calon muda ada kesan atau tak berdampak atau tak dua daripada panel ni dengan saya kena keluar sebab kita bukan lagi muda. Betul. Tetamu yang pertama di sebelah kanan saya Dr. Muhammad Maliki Muhammad Rapi pengarah Pusat Belia Antarabangsa dan memegang rekod sebagai mantan presiden MBM yang tidak bertanding. Satu-satunya. Rekod tu. Kita kena panggil Malaysia Book of Record mendaftarkannya secara rasmi. Saya cari mana nama Maliki Parlimen mana? Kan? Rupanya kerusinya di sini. P223. Ah. Uh, P223 belum wujud. Tunggu persempadanan semula lagi berapa tahun? Empat tahun. Lebih kurang. Dan di sana, ah, ni Dr. Taufik ni, dia, dia, stay, betul -betul lah. Dia, stay betul -betul lah. Boleh. Dia, dia, boleh sembang lah. Dr. Muhammad Taufik Yaakob, penganalisis politik Universiti Malaya. So kita ada wajah-wajah baru, penganalisis. Dr. Taufik, makeup tadi sekejap je ha. sebab saya makeup lama sikit banyak masalah nak cover banyak. <laughs> cepat. <laughs> Terima kasih kepada tuan-tuan berdua kita bincang tentang calon muda dan kita bukan merujuk kepada muda parti tu. Bukan. Jangan ha, salah faham pula. Betul. Ini bukan satu nak insinuin apa-apa kempen tapi soal muda. Berapa julat usia muda ni? Maliki? kalau kita nak nak bincang malam yeah. ini. Ha. Kalau itulah kalau bercakap pasal usia muda ni hmm. ada banyak uh, tafsiran. Okey. Ya. Saya sebagai bekas presiden MBM. Ha, jiwa muda, jiwa muda. <laughs> uh, kelihatan sedikit muda. Okey kan? Tapi kadang kadang tenaga dah tak begitu muda. Okay. Uh, tapi kalau ikutkanlah. Um kalau di Malaysia, akta kita masih lagi melaksanakan 40 tahun ke bawah. Okay. Insya-Allah perubahan akta 668 nanti hmm. akan pergi kepada 30 tahun. Okay. Itu dalam prosesnya. Hmm. Um kalau di bawah United Nation, hmm. Pertubuhan Bangsa-bangsa Bersatu dalam konteks politik dikatakan ahli parlimen yang muda ialah yang berusia 45 tahun ke bawah. Okey. Ha, itu jadi kita ada ramailah yes. kalau seluruh dunia praktisnya. Okay. Um, Jessica Arden di New Zealand hmm. dengan usia 39 tahun dah jadi Perdana Menteri. Perdana Menteri. Hmm. Uh, Macron di di Perancis hmm. uh, pun usia bawah 40. Jadi hmm. Kalau maknanya kita ada satu kelompok calon yang di bawah umur 40, hmm. kita andaikan bahawa kita lah menonjolkan calon-calon muda. Okay. Dah melebihi 40 macam saya dah 48 hmm. ni kira bukan lagi muda. Hmm. Walaupun dalam konteks pandangan-pandangan pihak-pihak tertentu, hmm. contohnya parti. Hmm. Uh, saya saya pernah di, diberitahu oleh seseorang dalam parti okay. dia kata okay. awak muda lagi ah ha. uh, masa panjang 40 lagi dah. kan <laughs> 40 jadi um, kalau prosesnya lambat hmm maka untuk menjadi matang juga lambat ya yeah? ini yang saya ingin bawakan di sini kerana hmm. apa yang ingin kita bawakan pemimpin-pemimpin ini mesti dia berterusan untuk mm. meneruskan kesinambungan uh, memimpin negara. Mm. Kalau prosesnya lambat, kematangannya lambat, maka pencapaiannya juga yeah. kita yakin tidak akan sebaik yang kita harapkan. Mm. Kalau kita ambil um, konteks kepimpinan dalam Islam Al-Kawiy Al-Amin tu mm. kan. Yang kuat muda dan kuat. Mm. Jadi dia ber bersekali. Dia mm. datang dengan satu pakej dia mesti muda, dia mesti kuat. Mm. Kalau dia muda sahaja tetapi tak ada kualiti-kualiti yang kuat, bertenaga, mampu membawa ke depan pun tak guna juga. Ya. Ini yang harus kita fahami sekarang. Ya, sekali. itu yang kita ya. bincangkan. Tapi tajuk yang kita bawa pada malam ini, Dr. Uh, Dr. Taufik, calon muda berdampak atau tidak dengan senarai yang kita ada dan beberapa yang dituding oleh IS tadi itu, adakah kita risau bahawa nanti kita akan tak cukup representasi orang muda dalam parlimen? Oh, terima kasih kepada Tuan Syed Munawar, Dr. Maliki. Sebenarnya kita melihat uh, PRN Melaka, PRN Johor itu sebagai satu makmal hmm. untuk kita memasukkan okay. ataupun kita menyertakan uh, pemimpin muda ni uh, serta mereka yang ada jiwa muda untuk hmm. bertanding dalam Dewan Undangan Negeri. Hmm. Tetapi kita lihat sebenarnya cukup atau tidak di uh, parlimen itu saya kalau saya lihat angka yang dicalonkan dalam PRU 15 ini hmm. angka ini sungguh mengecewakan. Hmm. 148 berusia hmm. 20 hingga 39. Hmm. Bawah 20 tidak ada calon. Hmm. Tetapi dengan angka 148 daripada hmm. 945 itu hmm. bagi saya macam langit dan bumi. Ya yeah. sejauh mana kita kita nak buka ruang kepada orang muda hmm. untuk kita bagi peluang kepada mereka yeah. supaya mereka bertanding dalam PIU 15 hmm. dan bawa orang muda suara muda dalam parlimen. Yeah. Tetapi kita lihat walaupun dengan jumlah yang sedikit itu ...pulak kita lihat di setengah kawasan, muda bunuh muda. Hmm. Muda lawan muda. Muda lawan muda. Maknanya muda confirm akan mati satu. Kalau, yeah. itu confirm. Hmm. Kalau dalam keadaan begitu, kita sebenarnya kita tak bersedia hmm. untuk... ...mengetengahkan calon-calon hmm. muda untuk memimpin negara. Yeah. Kalau benar-benar kita mahukan orang muda ini untuk menerajui negara... ...dan kita melibatkan lebih ramai wakil-wakil rakyat di parlimen... Hmm. ...dengan bilangan ahli parlimen yang hmm. lebih uh, meningkat... Yeah. ...saya berpandangan sepatutnya calon-calon yang berusia 18 hinggalah 39 tahun ini hmm. diletakkan di kawasan yang hmm. strategik selamat. dan selamat hmm. dan mereka ini bukannya bertujuan untuk membunuh <coughs> jayang-jayang killer. Kita hmm. lihat di Rembau. Hmm. ya Jufitri itu diletakkan untuk menentang Datuk Mat Esan. Ma hmm. Bagi saya, ialah betul dalam konteks demokrasi belum tentu lagi kita tahu siapa menang siapa kalah hmm. tetapi dah nampak akan kalah bagilah bernafas sikit bagilah kawasan-kawasan yang menarik kawasan-kawasan yang bernafas yang mudah untuk berusaha, mudah untuk menang kalau dengan okay. keadaan demikian hmm. bagi saya baik tak baik masuk bertandinglah yeah. ya kita nak bunuh uh, uh, seseorang yang Rangkan. ada uh, bakat yang besar giant killer bagi saya jangan kita gunakan perkataan giant killer semata-mata kita nak bunuh balik okay. calon muda okay. dengan keadaan sebut kebimbangan yang sama kalau it eh, kerana tajuknya bukan bukan wanita. Ya. Uh, dah lah dahlah calonnya sikit. Betul. Lima berkumpul di Ampang. Ha, <laughs> jadi empat itu. dah confirm. Betul, betul. Kurang Kurangnya empat dah tentu-tentu saja tak akan hmm. masuk parlimen. Tiga ke empat di Sepang. Ah, uh, jadi bila berkumpul semua di satu tempat, <laughs> tempat apa pun alasannya. Tapi menarik kita ulas di sini, Dr. Maliki. Ya. Kita jangka undi 18 akan ada lah wajah-wajah. Rupanya dia macam reverse. Tak, dia it, apa, it, apa yang mistik? Apa it, mistik? It, itu yang saya katakan masa kita bawa-bawa tadi. Hmm apa yang dia zahirkan sewaktu selepas penamaan calon hmm. berkada tidak selari dengan realiti sekarang hmm. kalau kita tengok kumpulan pengundi kita hmm. 10 juta hmm. adalah mereka yang berusia 40 tahun ke bawah hmm. jadi patutnya kalau kita tahu dah pelanggan kita suka makan makanan yeah. apa kampung hmm. yang variety hmm. Kita kena layanlah, hmm. kata orang melayani, rom. Hmm. Tapi ia berkada tidak langsung. Hmm. Kita tahu realitinya di sini begini. Hmm. Tapi bila kita melayani keperluan okay. ini berkada yang tidak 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 tepat. Okay. Jadi saya bimbang akhirnya nanti ia boleh membentuk satu pemikiran pengundi-pengundi muda contohnya okay. yang dia bila frustrasi. Dan itu pun nah, sedang kita sedang lihat. langsung. Hmm. Mereka rasa. Ramai orang tanya saya sekarang macam mana keadaan siapa lead siapa dalam persaingan ini saya kata sampai hari nak masuk pintu tempat mengundi kena buat betul-betul kerana apa pengundi-pengundi muda ni sensitif. Okay. Isu contohnya kapal terbang mahal tiket kemudian nak balik susah kemudian cuti dah setelah ada yang saya pun datang ke studio ni saya tanya pada anak buah, balik tak tak duit. Mm. teba sebab tak ada duit nak balik. Okay. Dia simple. Dia tak rasa benda itu penting. Kerana hmm. apa? Um, representasi calon tidak mewakili yeah. dia. Ya. Hmm. Bagi dia tak penting. Hmm. Tak apalah dia wakil dia kan, kita. Hmm. Ini hmm. yang harus difahami oleh semua. Ya. Yeah. Jadi saya timbulkan tadi di mana adakah kerana ini dianggap sebagai mother of all election ya. Ibu kepada segala PRU, pertembungan yang sengit ini sama kesan yang sama. Kita lihat calon muda ini macam tak cukup dorongan semua parti gugup agaknya risau nak main ini bukan cuba-cuba dia kata. Hmm. Jadi kesannya wanita tak ramai, calon muda pun tak ramai. Betul. Keinginan kita untuk meremajakan uh, apa rejuvenasi politik kita ini gagal kerana kesemua parti berdepan dengan krisis ini. Boleh saya sebut begitu? Dia satu saja jawapan dia. Saya lihat tak ada political will. Hmm. Ya. Kita bercakap tentang nak uh, tingkatkan calon wanita 30%. Tetapi kita lihat parti-parti politik tidak mengetengahkan lebih daripada 30%. Kita lihat di United Kingdom, ada 225 ahli parlimen daripada 649. Itu menggambarkan mereka ada political will. Tetapi kita lihat dalam konteks parlimen kita sebelum dibubarkan, kita hanya ada 33 ahli parlimen wanita ini tidak menggambarkan bahawa kita betul-betul ada political will untuk mereformasikan ruang hmm. kita bagi peluang kepada wanita dan anak muda sebab itulah saya selalu sebut kalau selepas ini kalau wanita merasakan bahawa mereka tidak dilayan kamu begitu hmm. baik untuk menjadi calon PRU 16 PRU 17 tubuhkan parti wanita hmm. ya ataupun wujudkan hmm. satu keahlian langsung dalam parti politik hmm. ya tak ada lagi sayap bahagi-bahagikan sayap wanita sayap putri sayap yeah. muslimat sehingga menyebabkan akhirnya apabila dinamakan ataupun diumumkan calon mereka Kedua, okay, keadaan okay. ini bagi saya tidak boleh lagi berlaku. Hmm. Ya Kalau kita mahukan satu politik will itu dilaksanakan, betul-betul tunaikan. Hmm. Tapi politik di Malaysia, saya lihat kita hanya sekadar bercakap, hmm. kita hanya sekadar main wayang saja kepada hmm. ahli pemimpin dan rakyat hmm. yang akhirnya keputusan itu dibuat oleh seorang. Hmm. Inilah sebenarnya yang merosakkan sistem parti, okay. merosakkan sistem pembuat keputusan yang akhirnya menyebabkan rakyat akan kecewa. Hmm. Kita uh, is ya, Mak kita punya tetamu ni tenaga muda walaupun ada muda dan ada yang tidak berapa muda, rasa muda, rasa muda. tu. Jadi kita bersemangat tapi memang masih masanya untuk kita berjuang seketika uh, dan kembali seurus selepas ini. Ya. Bande kabar smart Sebalik nama Ismail Sabri. Perdana Menteri yang sering kali menekankan kebajikan kepada penjawat awam. Beliau nampak jelas amat-amat memikirkan apakah dasar ini membantu orang miskin. Uh, beliau seorang Perdana Menteri yang memberi kepercayaan penuh kepada menteri-menteri. Uh, memberikan komitmen untuk memperkasakan bahasa Melayu. Saksikan dokumentari khas di sebalik nama Ismail Sabri. Pilihan Raya Umum ke-15 akan diadakan pada 19 November 2022. Tarikh penamaan calon pada 5 November 2022. Tarikh mengundi awal pada 15 November 2022. Jangan lupa bawa kad pengenalan anda. Patuhi peraturan ketika mengundi. Undi anda penentu masa depan negara. boleh kita melihat kerajaan membentangkan bajet baru-baru ini. Sesungguhnya bajet itu dilihat sebagai satu pendekatan untuk memastikan kehidupan rakyat begitu selesa dan memberikan ruang yang seluas-luasnya kepada rakyat untuk berkongsi pandangan, berkongsi idea dan memperkasakan idea-idea yang sebelum ini hanya terpendam dalam kalangan rakyat bagi saya saya lihat yang paling penting iaitu bagaimana rakyat mula yakin kepada kerajaan manifesto hanya sekadar kitab suci yang dikatakan tidak mampu untuk direalisasikan tetapi dalam konteks yang sama adakah dengan manifesto itu boleh menyebabkan pengundi-pengundi terpengaruh sekali lagi dengan apa yang dijanjikan. Sudah mestinya kita lihat apabila bajet dibentangkan oleh Datuk Seri Ismail Sabri, saya melihat apa yang dilakukan oleh kerajaan sebelum pengubaran parlimen itu merupakan satu tindakan bagi menunjukkan bahawa kerajaan begitu konsisten dan melihat bahawa peranan kerajaan itu bukan sekadar hanya untuk pilihan raya tetapi untuk memastikan bahawa apa yang diberikan kepada rakyat, apa yang dijanjikan kepada rakyat itu bukan sekadar bajet tetapi itu sebenarnya tanggungjawab kerajaan yang sebaiknya. Dengan bajet yang dibentangkan oleh Datuk Seri Ismail Sabri, saya yakin apa yang telah dibentangkan itu mampu untuk direalisasikan, dilaksanakan. Dan dengan keyakinan itu, kita dapat membangunkan sebuah negara kita yang lebih hebat dan cemerlang bukan sahaja di peringkat tempatan, tapi juga mengangkat negara kita kembali ke landasan antarabangsa yang lebih hebat. Okay, kita berusaha kembali di uh, naratif khas bagi pilihan Rakyat umum ke-15. Kita nak terus berlintas langsung untuk kita mendapatkan gambarannya di Johor. Pada ketika ini, uh, Anas Maknor kini berada di Keluang. Uh, digambarkan uh, bahasanya uh, Anas berada di Keluang. Pada ketika ini, P152 yang mana menyaksikan pertemuan empat penjuru uh, Barisan Nasional Pakatan Harapan, BEBAS dan juga Perikatan Nasional. Mungkin boleh terus bersama dengan Anas untuk membawakan perkembangannya di Johor pada ketika ini. Silakan Anas. Baik, terima kasih Ismail. Betul tu saya berada di Keluang sebenarnya lokasi tempat saya ialah di stesen bas Keluang ni. Kami ya. bersiaran langsung di sini kerana suasana di Keluang sebenarnya hujan sejak pukul 6 petang tadi. Pastinya ini juga satu cabaran untuk 96 calon yang bertanding di 26 parlimen di Johor ini. Ini kerana sepanjang minggu ini boleh dikatakan hampir setiap hari pada sebelah petang pastinya akan berlakunya hujan namun kita juga bersyukur semalam sepanjang hari menggunakan di awal suasana uh, agak baik cuaca agak baik juga semalam yang membolehkan uh, ramai pengundi-pengundi uh, uh, awal untuk turun uh, mendudukkan tanggungjawab masing-masing. Di Johor ini lebih 22000 uh, pengundi awal uh, keluar untuk uh, melakukan tanggungjawab mereka sebagai pengundi dan uh, daripada jumlah keseluruhan tu bakinya pula ada kira-kira 2.6 juta lagi akan mengundi pada hari 19 November nanti dan kita nantikan sama ada cuaca akan memberi orang kata Uh, sumbangan juga faktor kepada mereka yang akan keluar mengundi nanti uh, bercerita juga tentang hari ke-12 hari ini uh, kempen berlangsung juga agak baik juga pada sebelah pagi kerana cuaca cerah pada sebelah pagi namun petang ini uh, dikabarkan dari lokasi-lokasi lain uh, berlakunya hujan mungkin merencatkan sedikit uh, jadual calon kami juga sebenarnya pernah berada di Mersing uh, untuk meninjau kempen calon di uh, Parlimen Mersing di situ semuanya calon muka baru uh, yang akan bertanding mereka juga berdepan dengan cabaran mereka akui uh, hujan sebenarnya memberi faktor kepada mereka untuk uh, menukar sedikit uh, orang kata jadual kempen pada sebelah pagi mereka ini akan berkempen secara fizikal pada sebelah petang mereka menumpukan kepada kempen uh, secara media sosial Anas juga uh, untuk uh, berbaki tempoh dua hari saja lagi untuk tujuan kempen bagaimana kehangatan bendera uh, ceramah dan juga tujuan-tujuan yeah. kempen dilaksanakan oleh calon dan juga parti yang akan bertanding Ya. Aha. Ya. Okay, this. Yeah. Nice. Um Ya, Anas, mungkin boleh dikongsikan berkenaan tentang hmm, berbaki lagi dua hari untuk tempoh kempen. Bagaimana perkembangannya? Okey. Ya. Uh, yeah. Oh, Okey. Uh, Maaf, uh, kempen uh, di sini. Oh, okay. Perang perang uh, bendera, perang uh, ceramah juga sebenarnya berlangsung dengan agak suram juga. Kalau semalam rakan di Pahang juga melaporkan uh, agak malap kempen uh, sepanjang 12 hari ini. Di sini pun sama juga. Uh, kami meninjau di beberapa kawasan, uh, Parlimen Sembrong, Parlimen Keluang, Mersing, Sempang Renggam juga mengalami uh, situasi sama berbanding Uh, berbanding dengan PRU ke-14 uh, kempen uh, perang bendera sebenarnya lebih meriah tapi untuk kali ini uh, agak suram sikit uh, mereka ini mungkin uh, telah pun selesai uh, PRU Dewan Negeri Johor pada masa lalu mungkin uh, suasana untuk 26 parlimen di sini agak malap sikit tapi boleh dikatakan mereka ini calon-calon uh, ini berjaya uh, mempraktikkan uh, kempen matang sebenarnya mematuhi arahan uh, polis terutamanya mengelak daripada bertembung sesama sendiri ketika ceramah ataupun uh, walkabout. Uh, jadi kurang provokasi. Kalau nak dikatakan sepanjang 12 hari ini, calon-calon uh, ini boleh dikatakan di Johor tidak ada isu-isu besar boleh dikatakan. -hmm. Seperti itu. Okey, terima kasih Hanas uh, untuk perkongsian. Uh, Johor, sekian yeah. dulu ya, lah, MIL untuk okay. laporan semasa sehingga hari ke-12 ni Ya, yeah, insyaAllah. Terima kasih Hanas untuk perkongsian yang dibawakan dari P152 Keluang, empat penjuru dan juga di Johor juga mempertandingkan 26 kerusi parlimen. Kita nak kongsikan juga kalau tadi dinyatakan oleh Dr. Maliki berkenaan tentang kategori pengundi muda. 18 sehingga 20 sehinggalah kepada 39 tahun, lebih kurang 10 juta. 18 hingga 20 tahun ini lebih kurang 1 juta juta 393 ribu, 21 hingga 29 tahun ialah 4 juta ribu dan juga untuk 30 hingga 39 4 juta 681 ribu. Kalau tidak apa-apa ini tidak apa. Cuma apa yang kita nak gambarkan ini menggambarkan di bawah umur 40 tahun mewakili hampir 10 juta dan hampir separuh daripada jumlah pengundi bagi 21 juta jumlah keseluruhan pemilih berdaftar bagi PRU ke-15. Cuma saya persoalannya parti muda yang boleh kita kategorikan literalnya muda lah. Tidak hmm, meletakkan calon. Hmm, tidak meletakkan calonnya di kawasan bandar tetapi memilih strategi di luar bandar. Ini apa kak? Mungkin kalau akar umbi yang itu tidak kukuh bagaimana nak bertani di luar bandar? Banyak yang mengecewakan kalau tadi kan. Selalunya kita punya delay dengan rakan di lapangan ni 3 saat. Tapi bila topik muda ni lagi perlahan internet. Internet ni antara sebab orang anak muda patut itu segmen dengan wajib menteri itu kita tanya. Kempen anak muda internet. Nah, saya tahu Maliki dikatakan ni TikTok ni TikTok ni. Semalam kita guna istilah apa? TikTokerization. Tengok orang sebutan dah betul. Jadi kita kembali bersama sama dua panelis kita Dr Maliki dan juga Dr Taufik dibangkitkan oleh East tadi. Ya. Ada parti muda, namanya pun muda, pimpinannya pun muda, tokoh-tokoh muda, tetapi apa percaturannya tiba-tiba kawasan muda tidak bertanding dan macam tadilah dia jadikan macam giant slayer kononnya. Uh, ya. macam percaturannya tak kena di situ. Saya, saya nampak di pandangan peribadi saya lah. Hmm. Parti hmm. muda kerana dia pun baru. Hmm. ya. Kerana nak bergiat dalam parti dan mengangkat calon-calon sebenarnya banyak seribu satu persoalan yang perlu dijawab. Okay. Ya? Saya pernah ditanya oleh orang, hmm. nak bertanding tak? Saya hmm. akan tanya, apa plan UKI? Hmm. saya? Um, sebab perancangan ini ada macam-macam. Perancangan kerjaya, keluarga dan sebagainya. Hmm. Saya percaya, anak-anak muda yang nak ditarik untuk terlibat sebagai calon, pun akan berfikir begitu juga. Hmm. Dan parti muda, saya fikir dia baru berumur beberapa, tak taklah kata sahabat jagung, tapi hmm. maksudnya baru hmm. nak, beras, hmm. uh, nak diasaskan, foundation dia tak kuat. Dan mungkin, fundernya tak ramai, talent-talent hmm. ya, yang dicari belum begitu apa, kukuh lagi. Dia perlukan masa, okay. saya fikirkan. Tapi ia satu, satu asas yang bagus. Tapi saya untuk bayangkan, eh. ini soalan yang agak politikal. Yeah. Ya. Seolah-olahnya, so, kalau macam inilah caranya, kita lihat calon-calon parti muda ini, dia pergi ke tempat-tempat yang sangat rendah kemungkinan untuk menang. Bukankah sebelum ini lebih baik agaknya mereka menjadi independen saja? Selepas menang baru... Berunding semula kerana jumlah undi 18 dan ini besar 7 juta. Betul, mungkin uh, ini dari sisi strategi lah. <coughs> saya lihat sememangnya kalau diikutkan dengan jumlah pengundi yang ramai begini, mereka akan satu tokoh yang membawa suara mereka. Okay. Kalau nak tanding bebas lu <coughs> dah menang, <coughs> baru baru nanti <ada> berunding. Berunding <coughs> masuk ke <kat> mana? <coughs> kalau betul-betul begitu. <coughs> dan saya pernah bergurau dengan anak sulung saya, saya kata, <coughs> lepas habis UM ni balik rumah buat kerja-kerja, buat grab ke apa, tapi fokus kat kawasan. Buat kerja yang elok oh. supaya boleh jadi calon. Amir ke? Amir? Amir ada kat sini. Amir nak tanya soalan. <coughs> saya bergurau macam tu. Kerana apa? Dah, dah ayah dia pandai. Belum bertanding dah berkempen. Hmm. <coughs> <coughs> Kerana saya fikir ia adalah satu proses. Okay. <coughs> ya. Rakan-rakan um, kita yang di universiti, hmm. <coughs> <coughs> mereka bercakap tentang perjuangan dalam kampus bila nak dibawa keluar bukan semudah yang di, yang yeah. nak diperkatakan yeah. ya. um, contohnya macam mana bekas menteri pengajian tinggi mm. ya beliau mm. seorang penceramah yang hebat Yang tapi mana satu ni um, apa ni Dr mazli contohnya okay. bila dia datang ke uh, kawasan dia kena marah dia kena halau macam tu je oleh oleh mm. pengundi mm. ini bukan sesuatu yang mudah hendak dihadapi okay. dan saya fikir suasana dalam kampus walaupun mm. kita hebat macam mana dalam kampus nak masuk ke dalam realiti semasa di di, di tapak ni hmm. itu perlukan yeah. satu pemahaman dan penyesuaian suasana ya. kampus ideal ideal bila pergi ke lapangan ha. itu itu kadang-kadang sebenarnya, yang sebenarnya betul, lah, betul, Berdepan betul. dengan politik tepuk meja betul. kan betul tepuk ha. meja kalau tak salam apa orang Jawa kata salam guru kan salam ha. guru salam guru kan itu biasa itu lalu. semua menjadi satu perkara yang penting <laughs> okey ya. jadi perubahan-perubahan ini juga akan memberi memberi satu hmm. kesan okey contohnya sekarang kita ada MCW okay. uh, saudara Jais, mengetuai hmm. Malaysian Corruption Watch ya kita akan tengok siapa yang membuat mungkin serahan-serahan yang tidak wajar, pengaruh-pengaruh, makan-makan pun dianggap sebagai sebagai apa rasuah. Hmm. Ada pengundi-pengundi yang kata, eh, kedekutlah calon ni. Ha, sebab kita nak bawa satu yang baru, tapi ya. okay. di tapak pengundi yang kata, eh, mana tak ada sampul pun? Ya, perkara-perkara ha, ini harus dilihat. Ya. Ini realitinya soal kita nak meremajakan tetapi budaya politik ni tu tetapi tak remaja, sama juga hmm. macam dulu cash handout. Ya. Dan kita dengar, bahkan saya sendiri pun dengar, dia kata kalau calon ni apa yang dia boleh bagi? Calon ni kaya dan ini disebut di dijatakan oleh pengundi muda. Betul. Yang betul. sekitar 21 ke 25 ni, dia memperhitungkan itu. Dan ini adalah percaturan ataupun neraca yang silap kerana mereka memperhitungkan siapa bagi lebih banyak. Hmm. Bererti kita akan berdepan dengan cabaran untuk melahirkan calon muda yang mampu. Oh, okay. Saya sebenarnya tak berminat dengan soalan Tuan Syed. Ha. <laughs> tak menarik pun. Bagi saya yang menariknya, ya kerana orang muda lihat hmm. bukan faktor kewangan semata-mata. Okay. Kerana mereka lihat politik bakti itu. Bagaimana politik bakti itu dapat diterjemahkan kepada hmm. mereka, bukan setakat wang. Kerana kalau kita kemukakan hampir 50% pun calon-calon uh, muda hmm. tetapi tak ada pengalaman dalam konteks politik bahati hmm. baik hmm. kita kekalkan mereka yang yang sedia ada, uh, yang sedia ada. Hmm. misalnya saya bagi contoh ya uh, di Arau misalnya Datuk Seri hmm. Syahidan Kassim hmm. dan di Baling saya turun di beberapa kawasan termasuk di Baling hmm. ya saya tidak menyokong mana-mana uh, parti politik atau calon okay. tetapi saya turun saya lihat bagaimana di Baling itu ya boleh dikatakan setiap rumah itu, ada kotak bantuan yang bergambar muka Datuk Aziz Rahim. Okay. Ya? Dan uh, di Arau pun keadaan sedemikian. Politik bakti itu menyemat di dalam hati okay. dan mereka ingat bahawa oh inilah pemimpin yang bantu mereka ketika susah. Banjir okay. pemimpin ini datang. Okay. Tetapi kita lihat dalam PRU 15 muka-muka baru ini waktu hmm. banjirnya tak ada. Hmm. Ya. Bagaimana bantuan ataupun anak uh, bantuan dalam konteks kita okay. kita katakan barangan ke hmm. atau uang itu okay. sebenarnya boleh membantu okay. penduduk selepas ini kerana mereka mahu lihat hmm. ya track record itu sangat penting ya. Okay. Uh, ada paradoks di situ, kita mengharapkan ukuran bakti, ya. tetapi calon muda mungkin pertama kali, bakti apa yang dia nak tunjuk? Sebab itu persoalannya, ya. Kalau kita kemukakan, ya, calon-calon yang tidak ada track record, bakti apa nak tengok? Ha? Bagaimana kita nak menilai mampu buat kerja atau tidak? Sebab itu dalam konteks calon-calon ada yang diketengahkan oh cantik rupa dia Ya, so olah, olah pengundi. Sekejap, pengundi. Kita bercakap soal politik bakti, ya. bukan ya. soal politik rupa. Bereskan ya. ya. itu dahulu. Itu perlu. Itu, itu pakej itu, perlu itu, itu <laughs> digabungkan ya, bersama. Itu, itu yang saya timbulkan tadi. Ya. Kalau itulah yang dijadikan ukuran oleh pengundi muda, betul. Maka tentulah calon muda dan tajuk kita nak mengetengahkan calon muda. Ya. Ya. Kita akan gagal kalau baktinya berdasarkan prestasi. Tentulah 11 kali pilihan raya umum hmm. baktinya melangit. menang. Ya, Tapi dengan orang yang pertama kali hmm diwujudkan sebuah parti. Hmm. Jadi kalau itulah harapan saya. Soalan saya spesifiknya begini. Bagaimana doktor boleh menghujahkan bahawa anak muda melihat politik bakti berasaskan apa? Ter record. Yang ya, ya, di mana rekod. di mana? Kita lihat Kasim, Aziz sudah semestinya kalau kita mereka lihat. Mereka terpalit dengan kes yang dipersoalkan. Jadi anak muda okay. nak melihat neraca apa di sini? Itu hanya sebahagian saya bagi contoh, ya. Hmm. Saya boleh bagi contoh. Doktor membujahkan tadi mengatakan ya. anak muda memilih berdasarkan ya. Ya. politik bakti. Ya. Di mana boleh kita tunjuk anak muda sudah mula memilih berdasarkan politik bakti. Kita lihat ya bagaimana mereka menyuarakan di peringkat akar umbi. Okay. Mereka tidak mahu di mana mereka suarakan? Mereka disuarakan disu di media sosial kita lihat. Kita nampak itu. Kita nampak kita turun ke akar umbi. Ya. Mereka nampak itu. Dan ya. Yeah. Dan apa kebanyakannya di media sosial kita kita jangan uh, uh, nilaikan semuanya itu suara daripada Ilham, merdeka, um, yeah. beberapa mengatakan yang apatis yang tidak mengambil sikap, ya. yang indifferent. 30%. Ya. Saya setuju. Saya setuju. Jadi di mana yang kita kata di TikTok mereka bersuara ini, Dr. Maliki? Betul. Sebagai ni, kalau lihat dari apa indeks um, Belia Malaysia, sebenarnya dalam, apa kata orang, hexagon itu, kan? Hmm. Um, dalam um, kesedaran politik anak muda ini sangat rendah. Kerana apa mereka uh, menolak. Okay. Eh, okay. mereka menolak apa politik ni sebagai satu daripada sesuatu yang bagus. Hmm. Saya saya faham apa maksud Tuan Zaid ni. Dan saya pun tak sepenuhnya setuju dengan apa yang um, Dr Taufik sebutkan tadi, politik bakti. Bagi anak muda ni, calon muda, um, a of saya, apa pengundi-pengundi muda, dia lebih bimbangkan masa depan negara ni keseluruhan. Ke mana hala tuju, jumlah pekerjaan, um, dasarnya macam mana? Sebab bagi anak-anak muda ini, mereka boleh cari apa yang sepatutnya nak cari. Hmm. Mereka rajin. Mereka kata kalau setakat bagi beras letak kat tepi tangga pun bukan mencukupi untuk untuk diri dia nak beli internet apa semua dia kena okay. kerja juga. Okay. Tapi yang dia mahukan ialah kerajaan ini membawa imej yang baik atau tidak. Membawa um, wacana dan wahana anak muda atau, atau tidak. Itu mereka sebut di dalam media sosial. Ya betul. Memang ada. Memang eh? ada. Okey, tak apa kita akan perdalamkan ini soal okey. Kita berehat seketika dan kembali selepas ini bercakap tentang calon muda ada kesan atau tidak. kali ini kerajaan akan melanjutkan pelaksanaan program subsidi upah selama 3 bulan lagi dengan kadar RM600 sebulan bagi pekerja bergaji RM4,000 dan ke bawah. Sebagai seorang peniaga, saya secara keseluruhannya saya menyokong kadar bantuan subsidi upah yang diberikan oleh pihak kerajaan ini kerana pada sewaktu pandemik, jualan agak terjejas. Jadi dengan bantuan ini, sedikit sebanyak dapat mengurangkan bebanan yang ditanggung oleh usahawan. Dan saya berharap bantuan ini dapat diteruskan. Dia dapat bantu bayar carumah berkesan dan membantu untuk perniagaan bertahan. Ketika pandemik, saya sebagai majikan, walaupun kedai tidak beroperasi, tapi saya tetap membayar gaji pekerja. Jadi dengan adanya bantuan subsidi upah yang diberikan kerajaan sebanyak RM600, sedikit sebanyak dapat membantu saya untuk membayar gaji pekerja. Sekurang-kurangnya, dengan bantuan subsidi upah yang dikeluarkan oleh kerajaan ini, ia dapat menampung kos yang telah saya keluarkan untuk membayar gaji pekerja sebelum ini. Bantuan yang apa kerajaan yang telah keluarkan untuk ketika time Covid itu sangat membantulah bagi saya sebab time Covid itu kita tak dapat nak datang kerja, kita kena bayar kos rawatan. Jadi dari segi bantuan tu banyak menolonglah. Ah benda pekerja buaya saya dan juga saya. Alhamdulillah semua telah sembuh dari penyakit COVID-19. Susahlah masa tu, tapi sekarang pun susah juga nak bayar pekerja punya gaji tapi kedai tutup. Nasib baik kerajaan ada bantu subsidi upah. Terima kasih banyak masa PKP itu kita boleh cover semua lah. Saya harapkan aa, kerajaan boleh extendkan program subsidi upah ini sehingga ekonomi baik. Proses pilihan raya, permohonan undi pos dalam dan luar negara terdapat dua kategori iaitu 1A dan 1B. Kategori 1A mereka yang berkhidmat sebagai petugas pilihan raya, ahli dan pegawai SPR, anggota polis, anggota tentera dan petugas media, permohonan secara manual menggunakan borang 1A yang dimuat turun dari portal rasmi SPR di www.spr.gov.my dan dihantar ke pejabat pegawai pengurus bahagian pilihan raya yang berkenaan kategori 1B untuk warga negara Malaysia yang berada di luar negara dan kategori 1C bagi agensi atau organisasi. Permohonan hendaklah dikemukakan secara dalam talian melalui portal berikut. Jom jalankan tanggungjawab kita. Selamat mengundi daripada RTM. menghangat bersama kami dalam naratif khas Pilihan Raya Umum ke-15. Cuma saya, saya nak samu sikit, walaupun kita duduk berdebat tentang anak muda ini berimpak atau tidak calonnya, tapi realitinya kita masih lagi jauh untuk melihat calon muda sebagai Perdana Menteri untuk PRU ke-15 ini. Itu masih jauh lagi, Syed. Tak boleh dinafikan. Cuma saya nak kongsikan, mungkin akan dikatakan data-data atau survei-survei ini dilihat sebagai kacau ganggu ataupun decoy yang mana tidak boleh digunakan pakai kerana survei itu mungkin memihak kepada satu pihak dan sebagainya. Tetapi data-data ini yang akan menjadi motivasi untuk kita kita keluar mengundi sama ada untuk kita menidakkan atau mengiyakan sebarang survey yang dibuat. Ini predikten GE15 results di atas lagi. Kita bawakan perkongsian di atas lagi bagaimana jangkaan untuk keputusan pilihan raya umum ke-15 yang dibuat oleh Vodus Research ini menggunakan Omtos Service Technology 5 hingga 14 November 2022 875 responden yang diambil. 80 kerusi clear cut seats uh, yang akan dimenangi oleh uh, pakatan harapan predicted seats uh, adalah 86 Barisan Nasional akan memenangi dijangka 59 kerusi perikatan nasional 39 kerusi uh, GPS 27 GRS 10 dan juga waris warisan dijangka akan memenangi satu kerusi sebenarnya kita tolak uh, satu kerusi yang belum dimuktamadkan lagi 21 uh, kita pergi ke bawah sedikit untuk kita melihat state analysis bersandarkan um, kepada uh, West Malaysia GE15 parliamentary seats prediction. Okey, berhenti di situ. Kita nak bawakan di Johor masih lagi dijangkakan didominasi oleh Barisan Nasional, cuma kerusi-kerusi safe seat yang kebiasaan didominasi oleh Pakatan Harapan iaitu di Penang, Selangor dan juga mungkin di Kuala Lumpur masih lagi kekal. Cuma persoalannya di Negeri Sembilan ini antara Pakatan Harapan dan Barisan Nasional masih lagi sama rata mengikut kepada closely contested seats. Jadi mungkin boleh menjadi uh, ya, motivasi kepada kita menidakkan atau mungkin nak mengiyakan walaupun ada yang mengatakan survey ini tidak boleh guna pakai. Cuma inilah mungkin menjadi dorongan kita untuk mengundi saya. Sebut tak boleh guna pakai itu kan? Hmm. Saya tertibul... Ya, <laughs> Dr. Taufik, Dr. Maliki, hmm pusingan kali ini banyak betul polster. Betul. Selalu banyak. <laughs> <laughs> Reliable ke Dr. Topik? Ya. Hmm. Kita kena lihat sebenarnya uh, dalam konteks ni sama ada boleh dipercayai ataupun tidak. Hmm. Kalau setakat muncul sebagai jadi-jadian hmm. termasuklah pemerhati dan penganalisis politik muncul jadi jadian waktu ini, seolah-olah uh, seperti Saya pun nak jadi juga. Kan? Cendawan lepas hmm. hujan tumbuhlah. Yeah. Yeah. Jadi kita kena lihat betul-betul macam mana prediction, hmm. prediksi pada PAU 14 yang lalu hmm. sama ada tepat ataupun tidak. Hmm. Itu boleh kita nilai mereka untuk mereka keluar prediksi baru menjelang hmm. PAU 15 hmm. yang akan datang. Hmm. Jangan kita sekadar ambil bulat-bulat yang okay. akhirnya okay. menyebabkan mungkin pola pengundian akan keluar dan uh, mempengaruhi pengundi-pengundi untuk memilih parti mana yang akan bertanding PAU 15. Hmm. Balik pada politik dia saya tak berhati hmm. lagi. Kan nah, sebab apa? Orang muda memang nah. macam tu. Tak apa. Bukannya parti-parti atau calon uh, yang saya sebut saja termasuklah pihak pembangkang, termasuklah pihak-pihak yang bebas pun inilah musimnya hmm. dan sebelumnya itu mereka telah bekerja lama di kawasan. Hmm. Sebab itu di Malaysia ni kita tidak boleh buang politik bakti itu kerana apa? Yang pertama 3K, hmm. ya, kematian, ya, kahwin, kenduri dan ke sekolah. Tiga-tiga hmm. ni kalau YBYB, yb wakil rakyat mampu tawan hati pengundi-pengundi, hmm. turun ke kampung, maka undi itu akan terpahat dalam hati ha, okay. uh, mereka sampai bila-bila. Okay. Inilah politik patronaj yang ada dalam Baik. budaya politik negara. Hmm. Kita bercakap soal calon muda. Ya. Dalam realiti hanya berbaki dalam berapa 72 jam mungkin lebih betul, kurang. Betul. Ya. Selalunya ini pusingan yang paling hangat. Lah. Ya, betul. Dan kelihatannya di awal tadi banyak laporan yang kita terima pun macam sejuk. Hmm. Gambarannya seperti di TikTok ni lebih hangat. Hmm. Tetapi kita faham juga fenomenanya TikTok ni dia menyeluruh, dia tidak menjurus pada tempat. Betul. Follower kita di TikTok tu belum tentu penduduk kita pun. Betul. Itu satu cabaran yang lain pula. Betul. 72 jam ni ada sesuatu yang kita boleh trigger supaya anak muda boleh beri suara yang lebih besar dalam keputusan pada kali ini dalam keadaan tadi saya sebutkan Ilham Merdeka kata se ingat saya 25 25 ke 31% indifferent apatis tapi akan ada kajian-kajian mutakhir tapi setakat minggu lalu itu keputusannya ya saya saya, saya percaya pengundi-pengundi muda ni macam saya kata tadi sampai hujung hari mengundi hmm juga akan memproses uh, maklumat maklumat dan juga melihat sekeliling. Hmm. Um, termasuklah proses nak balik kampung eh. Hmm. Berhenti di R&R dan sebagainya. Ni kes Fakrol lah ni. Ah macam Fakrol lah <laughs> Fakrol kan. Dalam Dengar ada orang nak, nak ha. offer 100 ha. ringgit balik kampung di balik kampung. Is boleh sponsor. Dia akan mempengaruhi. <laughs> okay. Jadi sekarang ni dua-dua pihak bermainkan uh, peranan. Erm hmm. uh, tukang-tukang kempen, pemimpin-pemimpin okay. parti okay. jangan salah cakap dia salah cakap dan sekarang ni masing-masing akan hantar orang untuk bertanya isu-isu tertentu isu Okey. wanita lah isu um, agama lah isu hmm. Hmm. patriotisme, komunis <coughs> dan sebagainya. Hmm. Saya nampak kebanyakan parti berhati-hati. Hmm. Tetapi kalau yang memang dia tak mengambil kira keperluan orang muda dia cakap main hmm. lepas. Hmm. Ah ini bahaya. Okey. Kerana perkara-perkara ini akhirnya orang muda kalau yang lihat tadi yang 10 juta ni mereka adalah Gen Y tau. Okay. Gen Y dan juga Gen Alpha ke apa, -apa mm. Mereka adalah kumpulan yang sangat artikulat. Dia akan membuat pertimbangan-pertimbangan yang cukup uh, berbentuk analisa. Okey. Jadi kalau contohnya satu-satu perkataan ni dimainkan dan akhirnya kontradik okay. dengan kebenaran yang ada, mm. definitely dia, dia akan tolak. Okay. Lebih baik kita kata, saya minta maaf, mm -hmm. saya semalam saya salah cakap. Yeah. Itu tak apa daripada dia pusing, pusing dan pusing. Mm. Ya, ini harus difahami oleh semua. Mm. Ya. calon-calon ini tak kira calon muda atau calon bukan muda dia kena sedar realiti ya, ini. Ya. ya, itu yang kita lihat dalam realiti hari ini. Doktor berdua ya. Ah uh, nak sebut apa ya? Pertamanya kita pun baru bincang profession politik adalah yang paling tidak dipercayai. Betul. Malang sekali. Betul, betul. <laughs> itu kita berada di atas dan kita lihat benda itu berlaku. Hari ini yang fenomena lidah bercabang ni, dulu kata A sekarang kata B. Ya. Dan itu memang penuh dengan di dalam WhatsApp kita, Telegram kita benda-benda hmm. yang seperti itu. Dan hmm. ini yang membunuh keinginan murni generasi muda untuk melihat Dia kata sama aja. Ya. Sebab itu kita saya harap pilihan raya hari ini difahami dan dipelajari oleh semua orang. Hmm. Ya. Saya dah, dah saya dah bercakap dengan Tyrant beberapa minggu lepas. Okay. Saya kata, "Kalaulah pilihan raya ni tahun 60-an, <coughs> apa berlaku dalam parlimen bercakap sekadar itu saja. Okay. Tapi ini tahun 2022. Semuanya akan wujud secara <coughs> real sampai 100 tahun akan datang." Hmm. Akan dibaca oleh untuk cucu nenek kita, hmm. ya. Jadi kalau kita uh, tidak ada satu pendirian yang betul, hmm. bercakap lidah bercabang, bercakap ikut populis, ada di cloud. Ah, itu, <laughs> itu yang cukup bahaya, ya, kerana kita akan dilihat. Ya. Wa imam calon-calon uh, sekarang kalau dia jadi perdana menteri sekalipun hmm. dia akan kata uh, Datuk Seri dulu cakap lain sekarang kata cakap lain ya. sekarang macam ni macam ni tapi ya? dia ada jawapan politik ah. ni pasal ah, dia, betul dia, betul dia betul lah. Saya akan bawa <laughs> pada tapi okey <coughs> uh, tuan okay. perkara macam ni membuatkan orang jelak. baik kita akan kembali selepas betul? ini semakin yeah. menghangat seperti kita perlu tambah lagi satu jam <laughs> tapi kita berehat dahulu kembali bersama dua panel pada malam ini tahun tentunya ibu bapa yang paling sibuk menyediakan kelengkapan sekolah anak-anak. Bagi tahun 2022, kerajaan bersetuju untuk menyediakan bantuan awal persekolahan sebanyak RM150. Hari itu, masa buka sekolah, kerajaan ada bagi bantuan. Oh, guna beli apa? Ba baju sekolah adiklah. Terima kasih Atuk Ismail. Bantuan tambahan tu dapat meringankan beban kakak, dapat kakak menambah untuk beli barangan-barangan sekolah. Dari segi kita punya belanja, perbelanjaan dapat meringankan beban. Saya selalu gunakan dia untuk beli bahan rujukan dan juga beli barang-barang peralatan sekolah yang diperlukan. Saya, saya sangat berterima kasih sebab saya dapat tu bantuan dan juga uh, sangat sangat bersyukur lah. Ya, terima kasih. Manfaat kepada anak-anak mereka lah yang bersekolah untuk membeli keperluan sekolah seperti beg sekolah, kasut, even kasut sekolah pun sudah semakin mahal. Jadi pakaian sekolah. Hari tu kan sekolah nak buka dapat bantuan dapat seratus ringgit dan Betul, tak kalau ibu dan syukur Alhamdulillah. Beli pensel, beli baju baru, baju pc dah kecil juga. Terima kasih. Saya nak istimewa guna untuk bayar yuran sekolah PIPG. Saya harap uh, kerajaan dapat buat banyak lagi bantuan untuk kanak-kanak lain. akan tarikh-tarikh penting seperti berikut Okey kita berusaha kembali dalam naratif khas pilihan raya umum ke-15 uh, suka ataupun tidak kita sebenarnya bukan saja menceritakan tentang calon muda tetapi bagaimana calon-calon itu khususnya calon perdana menteri menggunakan medium yang dianggap sebagai terkini ataupun muda untuk mendekati pengundi-pengundi muda ini ini sebenarnya mungkin definisi sebenar kepada sama ada kita mengamalkan politik muda ataupun rejuvenasi politik dalam PRU ke-15 ini saya nak kongsikan satu dapatan yang dibuat oleh lima badan media terkemuka negara bersama dengan Otor Research Malaysia Policy Institute dan Ilham Center yang masih lagi meletakkan Datuk Seri Ismail Sabri sebagai pilihan paling atas untuk Perdana Menteri dengan 28%, kemudian Datuk Seri Muhammad Hasan 27% diikuti oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin dan juga Datuk Seri Anwar Ibrahim. Apa yang penting adalah antara empat nama ini, tiga mereka mempunyai jumlah pengikut yang teramai juga di social media sebagai political influencers ataupun political figure dan juga mereka mempunyai team media yang cukup dahsyat dan juga hebat juga. Jadi persoalannya sekarang ini tidak kira kita muda ataupun tidak menggunakan medium yang rejuvenate itu yang penting sebenarnya saya. Saya nak kaitkan begini, ada anak muda yang tua sebelum waktunya, dan ada pula calon tua yang mungkin jiwanya muda. Ya. Ya. Boleh kita tunjuk calon anomali itu kalau Dr. Taufik nampak sosok-sosok yang begitu. Orangnya hmm. mungkin berusia tapi jiwanya ha. macam Dr. Maliki ha. lah. rasa muda lagi. Susah. Kan? <laughs> itu faktor juga. Nanti dapat calon yang muda tapi hmm, dah berjiwa tu. Soalan nakal. Nanti kalau saya sebut, nanti kata saya pati ini pula. <laughs> tak apa. Kita bebas. Boleh, silakan. Misalnya kita lihat um, dalam pas itu ada sendiri. Ada. dalam. Apa maksudnya itu? calon yang berusia Tuh. tapi jiwa Tuh. muda? Jiwa okay. muda. Dan kita tidak boleh ketepikan kerana mereka itu dia berkhidmat untuk negara okay. dan kita kena lihat sebenarnya setiap daripada calon-calon itu perlu jiwa besar hmm. ya kalau mereka nak berkempen ke atau bagi ruang kepada anak muda sekalipun adakah Bakal bakal calon peganti itu mempunyai satu sikap hmm. untuk berkhidmat kepada rakyat hmm. sebab kita lihat sekarang anak muda mereka lebih cenderung kepada NGO masyarakat civil hmm. kerana mereka meluat bosan hmm. dan mereka lihat dengan percakaran politik yang tidak henti-henti hmm. ini menyebabkan mereka menjauhkan diri hmm. sebab itulah bagi saya kalau parti-parti politik yang bertanding lampi air 15 yang akan datang hmm. Hmm. dengan tempoh 72 jam yang berbaki. Hmm. Hanya ada satu senjata sahaja yang boleh digunakan. Jangan gunakan duit untuk pancing anak muda. Hmm. Jangan gunakan misalnya cuti, kemudiannya ya bagi gaji awal. Hmm. Ya, itu sebahagian ya, Itu berlaku sekarang. Itu berlaku sekarang. Hmm. Tetapi itu juga berlaku di kerajaan-kerajaan uh, misalnya di AP kerajaan PAS Ya, ya mereka ya. berikan tersebut. Cuma yang anak muda nak tengok sekarang dinosaur-dinosaur dan dinosaur politik itu hmm. ya misalnya Datuk Seri Anwar dalam uh, Pakatan Harapan hmm. uh, ataupun pemimpin-pemimpin yang sudah lama hmm. ya dan kemudiannya nak mencalonkan diri sebagai perdana menteri hmm. kalau sangat-sangat akhir ni mereka mengumumkan bahawa mereka menarik diri hmm. sebagai calon perdana menteri hmm. dan mereka calungkan seorang yang lebih muda hmm. ada jiwa yang lebih muda hmm. saya yakin gabungan tersebut akan menang besar Boleh berlaku ke Dr Maliki Kalau mereka betul, sikit bunyinya Tak kalau mereka adalah ahli politik yang matang dan bijak ada masa 72 jam ni okey tapi kalau tak sedar diri tak tahulah ha <laughs> uh, kan tapi tapi dari segi susah dari lah. segi pencalunan lagi kalau kita cakap soal etika dan moral ya eh uh, kes calon-calon uh, bahkan yang memimpin parti kalau dah memang ada prima facie dalam kes mahkamah Secara moralnya tak perlu lah jiwa besarlah saya tapi masih, masih bertanding juga itu secara moral <laughs> Itu kalau pasal landasan budaya politik <laughs> negara ya. itu tidak dapat mereka elak kerana mereka lihat politik itu sebagai kejayaan hmm. ya kalau kita lihat kalau kejayaan yang benar-benar ada hmm. kesalahan yang terlibat dengan kes ya. mungkin dipecat tindakan tetap siapa nak pecat ahli parlimen okay. ya? saya uh, saya cuba me lingkung mengekang lain pula istilah ya. dia apa menghadkan perbincangan menghadkan. ini supaya ia berjejak dengan berjejak dengan 19 November. Ya, ya. Kalau ini tentang melahirkan kepimpinan muda maka soalan saya akan berbeza. Kerana kita nak mendorong 72 jam yang terakhir ini. Betul. Tetapi inilah yang kita ada. Tetapi kemudian eh, kita nak bagi tahu orang anak, anak muda ni, okey, ini, okay, ini saja calon yang ada. Tetapi bila dia timbang tara, ni tak ada politik bakti tadi. Baru first time. Betul. Pertanding Pertandingan ini betul, dah 8 betul. kali. Jadi apa kebijaksanaan untuk memilih Itulah, ini? Itulah. Kalau kalau dilihat hakikat sekarang eh, saya ada baca banyak um, saya refer kepada banyak pihak hmm. tentang keadaan sekarang, ya. Hmm. Semuanya hampir bersetuju bahawa keadaannya ialah tergantung. Hmm. Ya. Sampai ada yang kata nanti sampai 19 ribu bulan, 20 ribu bulan mereka perlu ada sekurang-kurangnya 2 minggu untuk berbincang. Wilaunya baru ada perdana menteri, baru nak ada perdana, nak, perdana, nak, perdana menteri. Wow. Jadi ini menunjukkan kita akan kembali okay. kepada keadaan asal <coughs> dan kita akan buang masa tenaga kita dah tak banyak. <coughs> tak betul lah bahawa PRU ini untuk kestabilan. Ha, jadi <coughs> itu satu kalaulah, lah. kalaulah kita hendak selamatkan negara ini. <coughs> Perkara-perkara yang menjadi satu bebanan kepada kempen kita, hmm. kepada jentera nak bekerja, contohnya isu tadi. Um, Taufik kata dinosaur. Hmm. Kemudian ada isu dari segi kluster-kluster mahkamah dan sebagainya. Hmm. Kalaulah hujahan Dr. Taufik tadi memang boleh diterima akal hmm. dan ada masa 72 jam hmm. untuk pemimpin-pemimpin parti ini buat keputusan, hmm. saya ingat mana mana yang bertindak dahulu hmm. kita bercakap tentang tiga ni dululah iaitu okay. pH BN ataupun PN mana-mana okay. pemimpin yang akan bertindak terlebih dahulu hmm. dia akan dapat sokongan daripada daripada muda hmm. kena kita kena faham okay. ini adalah nak menyelamatkan keadaan okay. supaya dia mendapat satu booster okay. ha, saya ya. saya cuba ya uh, mungkin itu harap parih saya lah harapan yang baik tetapi agak ideal betul, di dalam structure betul, yang ada betul uh, cuma saya bangkitkan soalan yang sama kepada Dr Taufik tadi ya anak muda. Dia nakkan calon muda, suara muda. Kemudian macam tadi lah bila Ismail tunjukkan. Di sini ada muda. Tapi percaturan dia muda, tua. Dia bukannya semua muda. Maknanya confirm muda akan menang. Yeah. Jadi anak muda ni dia kata, okey, paling tadi bakti. Nak yang bakti, nak yang trustworthy, nak yang tested, nak yang integriti. Tapi tak ada pada calon muda. Jadi macam mana kita nak membantu anak muda ni untuk memikirkan kepentingan lingkungan muda dia tu di waktu yang sama tidak menjejaskan kredibiliti ahli parlimen yang ada sebab tu kita ada tugas sebenarnya pengundi-pengundi kita tidak boleh hanya fikir 19 November kita turun dan mengundi. Hmm. Kita ada kerja rumah yang perlu kita buat. Hmm. Ya, misalnya sebut kerja rumah tu <laughs> anak muda terus tak mahu <laughs> Kena buat ya sebab apa kalau kita memperjudikan hmm. ya tempoh 72 jam ini hanya untuk masa depan 5 tahun akan datang. Hmm. Saya khuatir yeah. keadaan ini akan terumbang-ambing dan kita akan lihat kesan yang besar. Okay. Sebab itulah kita ada YouTube kerja rumah ni bukan nak tulis, ada YouTube, ada TikTok kita ada masa ini kita lihat belah ucapan-ucapan pemimpin hmm. dan sudah semestinya mereka yang mencalonkan diri itu mereka pernah terlibat dengan aktiviti masyarakat hmm. bagaimana mereka turun ke lapangan hmm. dan inilah sebenarnya kerja rumah yang perlu kita lihat dan pun yang kita uh, paparkan dalam atau terjemahkan dalam pengundian pada 19 November hmm. akan datang okay. jangan kita hanya keluar mengundi dan kita hanya sekadar nak dapatkan uh, ada celupan dalam Dia nak tunjuk apa, -apa pencalon? Ini saja uh, tangkap gambar kemudian tunjuk <laughs> dalam TikTok Inilah aku telah mengundi. Tak boleh macam tu. Kita okay. kena jiwa besar. Kita nak turun mengundi sebenarnya kita undi sebenarnya untuk negara, okay. kestabilan dan sayang cinta kepada okay. negara. Saya nak bagi tugas, tak nak sebut Nujum empat belalang lah. Telek sikit lah. Kan. Sebab tajuk kita adalah calon muda berdampak atau tidak. Jadi sepanjang yang kita bincang hampir satu jam ini, tuan-tuan berdua, apakah rasanya di dalam PRU kali ini suara anak muda akan berkesan? Saya yakin. Kerana sekarang ni tuan Said, um, proses yang ada ni bukannya dia bersendirian. Pengundi-pengundi um, yang tadi 10 juta tadi, hmm. sebagainya besarnya mereka sangat celik dan melihat situasi. Calon-calon yang ni yakin ya maknanya mereka akan menunjukkan sikap. Ya, okay. mesti. Kerana apa? Untuk tidak hadir mengundi pun mereka boleh bercakap. Saya tak nak turun mengundi masa pilihan raya di Johor. Itu anak okay. Okay. saya lah. Saya kata, jom balik kampung. Hmm. Jumpa nenek sampai kita mengundi. Hmm. Uh, pilihan raya negeri kan? Hmm. Saya tak turun apa sebab hmm. tak ada kaitan dengan saya. Sebab hmm. saya hidup bangi. Itu contoh. Hmm. Jadi, hmm. ini proses yang ada dengan adanya TikTok, <coughs> adanya segala analisa seperti hari ini, okay. saya yakin kita akan dapat nampak dia uh, punya kesan nanti. Baik. Dr. Taufik, satu minit. Saya bukan bomoh politik untuk menjangka. Hmm. Takut ada tu. bawa kelapa. Oh, itu <coughs> yang risau. Nak turun atau tak mengundi lah. Tapi saya bimbang dan kita lihat trend kita turun ke lapangan hmm. ikuti ceramah-ceramah yang yeah. telah dianjurkan oleh parti-parti politik anak muda bilangan dia sangat kurang Ya kemudiannya hmm. di TikTok itu mereka meluahkan perasaan hmm. seolah-olah mereka Itulah. marah tentang apa yang berlaku pada negara. Yeah. Inilah sebenarnya tugas 72 jam terakhirnya mm. kepada parti-parti politik, yeah. kepada kita media semua, parti okay, politik yeah. kita kena galakkan mereka keluar yeah. mengundi. Yeah. Ini untuk masa depan mereka. Ya, yeah, kan? itu yang saya timbulkan tadi. Mungkin kita tidak melihat kerancakan di padang fizikal Betul. tetapi di padang media sosial. Yeah. Cumannya kerana media sosial ini tak semestinya pengundi di kawasan itu kan oh, popular hangat 1.5 juta tapi apakah akan ada kesan kepada tempat mengundi itu persoalan yang lain kisah okay. saya saya dah... sikitlah eh hmm. adakah jadi calon muda ni perlu reformis sebab perkataan reformis ni keluar daripada saudara Khairi Jamaluddin sendiri saya quote eh saya ni reformis dalam AMNO dan tak boleh kunci mulut saya sebab itu dah dihantar ke Sungai Buloh kalau tak ada sesiapa berani kita akan sampai bila-bila tak akan berubah dan kita akan bersihkan semula AMNO serta bawa balik keyakinan rakyat is rasa dia. KJ calon muda Hmm, saya rasa tidak itu... <laughs> It, tahu. Dia kan? Tapi dalam konteks I dia muda. <laughs> Itulah masalahnya. Jadi <laughs> orang muda tak rasa <laughs> ha, okey. Kenapa okay, saya nampak? muda untuk Perdana Menteri. Saya nampak dua. Sungai <laughs> Buloh sama ada masuk penjara atau ber hospital Sungai Buloh. <laughs> <laughs> itu lain macam tu <laughs> kan? <Itulah laughs> <macam. Tuhan laughs> ini lain macam tu. Ni Reformis atau tidak anak muda ini perlu reformis atau tidak? Ya, saya setuju. <laughs> Apa pandangan KJ memang saya saya faham dan saya ya. setuju. Eh walaupun dia bukan muda lagi ya. tetapi YB KJ dalam konteks Barisan Nasional dia ya. membawa suara uh, pemimpin muda dalam Barisan Nasional ya. dan ya. apa yang dikatakan oleh uh, YB KJ itu ya. adalah sebenarnya yang perlu dicapai. Kalau ya. tak dibuat parti dan juga gabungan ini akan akan akan. Cuma gini. saya ada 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 uh, apa nak panggillah ya? kita kita perlu minta anak muda mendefinisikan reform itu. Ya, apa apa bendanya? Sudah disebut. Betul. Tapi apa elemennya nak ada reform? Ya. So kalau tak ada bahannya ah. hanya manis di mulut tapi apa yang nak dibuat dia tak tahu apa pun. Betul, betul. Kan? Itu satu persoalan yang kita perlu panggil buat tahun ni hadir Sesi lagi amain. hadir hmm. lagi dan Taufik akan bersama lagi dengan saya pada malam itu saya pesan dengan dia awal-awal bawa kopi sedap. Saya <laughs> akan, akan saya tahu. akan datang bawa bawa <laughs> Cucuk Bistam. Barulah kita sedap berbincang. <laughs> Okey, di hujung bicara ini, kita jumpa lagi insyaAllah besok pukul esok 8.30 atau 9.00. Hmm, esok uh, waktu kebiasaan maksud, kita akan bersama. Jadi kita akan kuda lagi. InsyaAllah teruskan siaran bersama kami dalam naratif Khas Sehingga. Uh,